Perayaan Tahun Pusat ini adalah satu perayaan yang dalam dunia semua kaum India dia celebrate. Okay, ini satu perayaan ada untuk orang India. Biasa bulan bulan 2 atau bulan 1. Actually the Indian Tamil calendar, Thai month of Thai, you know, they call it too, Thai Pusam. They call it Thai Pusam. So they give offer to God, and they make a vow, you know, and then they offer milk, and then they carry kawadi. All these they make a vow. Suppose some devotees they ask the God for their wishes to come through. When they come through, then they offer this palkodam, you know, and kawadi and all that they carry. This has been going on for years, thousands of years. Tahun ni nazar saya adalah supaya tiada apa-apa halangan dalam kehidupan saya untuk menjayakan apa-apa yang saya inginkan atau cita-cita saya. Orang-orang yang berpuasa supaya mereka nak menunaikan hajat dia orang tanpa sebarang masalah, halangan, kecederaan. Kalau saya bernazar tu dalam 21 hari je. Dia ada 48, 11, 21 hari. Kita berpuasa tu, kita tak boleh makan ayam ke daging macam tu. Kita kena makan sayur-sayuran je. Dalam pagi, sarapan. Tengah hari makan. Malam kita kena makan buah-buahan je. Buat yang beras tu, kita ketuk-ketuk. Lepas tu kita buat ketuk-ketul. Pakai air kelapa dan manisan-manisan semua. So kita ketulkan, kita masuk dalam minyak yang panas tu. Sambil dia goreng tu, so siapa yang berhajat atau bernazar, dia akan menggunakan tangan ambil tu dengan minyak panas tu. Dia nak test kita punya, kira kita ni bersih ke, menaikkan semangat kita untuk bersedia untuk sempena Thai Pusam tu lah.